Adik-adik semua, comel tak boneka zirafah yang ada di tangan Abang Addy sekarang? Macam mana Abang Addy buat? Mudah saja, Abang Addy hanya gunakan pinggan kertas. Betul! Jom kita mulakan dalam kelas DIY. Berikut adalah bahan-bahan yang kita perlukan. Pinggan kertas, krayon, gam, pen beserta gunting. Mari kita mulakan. Di tangan Abang Addy adanya 2 pinggan kertas, satu untuk badan boneka kita, satu pula untuk kepala serta leher boneka. Kita mulakan dengan badannya terlebih dahulu. Untuk badan mudah sahaja. Kita potongkan mengikut bulatan pinggan kertas ini dengan gunting. Hati-hati, okey? Kemudian, untuk bahagian kepala boneka zirafah ini pula, adik-adik perlukan sesuatu yang berbentuk bulat, okey, kecil daripada bahagian badan ini untuk dijadikan asas acuan bagi kepalanya. Ataupun jika adik-adik hebat melukis, lakarkan saja bentuk bulat, tiada masalah. Dengan menggunakan lebihan pinggan kertas yang kita potong bahagian kepala boneka zirafah tadi, okey, adik-adik lakarkan pula bahagian leher, telinga serta tanduk yang ada di kepala zirafah. Sekarang kita dapat ada bahagian asas bagi boneka zirafah kita. Apa yang kita kena lakukan sekarang adalah cantumkan setiap bahagian yang kita potong tadi menggunakan gam. Mari kita mulakan. Setelah kita biarkan asas boneka zirafah kita ini kering seketika selepas digam, okey, adik-adik boleh mula untuk mewarnakannya menggunakan krayon. Mari kita mulakan. Sebelum mewarna terlebih dahulu, Abang Addy nasihatkan adik-adik untuk melukiskan bentuk bujur sebegini di bahagian mukanya untuk kita buat mulut dan juga hidung. Begitu juga dengan mata zirafah. Baiklah, kemudian kita boleh warnakan keseluruhan bahagian badan zirafah ini dengan warna kuning. Kita dah selesai warnakan badan boneka zirafah kita dengan warna kuning. Tetapi zirafah kan ada tompok-tompok berwarna coklat gelap pada badannya. Jadi kita ambil krayon berwarna coklat dan kita lakarkan tompok tersebut pula, okey? Dan sekarang kita dah pun ada boneka zirafah yang lengkap dengan warnanya. Cumanya bagaimana nak jadikan ianya boneka? Jangan risau, sekarang ni kita perlu tebukkan 2 lubang di bahagian bawah badan zirafah ini untuk kita masukkan jari. Selesai sahaja menggunting lubang di bahagian bawah
boneka zirafah ini, maksudnya kita dah pun siap semuanya. Oleh demikian, masukkan saja kedua-dua jari adik di lubang tersebut dan ianya telah pun siap untuk dimainkan. Selamat mencuba!